Hari Diva Bali juga dikenali sebagai Diwali dan Diwali merupakan perayaan yang disambut oleh semua penganut yang beragama Hindu di seluruh dunia. Perayaan Diva Bali ini disambut pada hari ke-14 bulan Aipasi dalam kalender Tamil antara Oktober dan November. Pada hari yang bermakna bagi penganut agama Hindu, Sikh dan Jain, kebanyakan daripada mereka akan menghias rumah dengan pelita dan racun akan dibakar. Selain itu, kebanyakan penganut Hindu juga akan menghias rumah mereka dengan kolam atau rangoli, iaitu hiasan lantai yang diperbuat daripada beras di depan pintu rumah sebagai tanda selamat dan rahmat. Di samping itu, mereka akan mengagihkan kula-kula dan hadiah kepada ahli keluarga, saudara mara dan jiran-jiran terdekat. Akhir sekali, mereka akan melakukan upacara sembahyang.